Hello, hello guys, sihat bersama saya. Okay guys, anda ada masalah batuk berpanjangan? Ataupun ada asma? Ataupun ada masalah penghadaman? Boleh dapatkan cendawan susu harimau di Siang Farmasi Berdekatan iaitu Ninoxil. Ini merupakan ubat tradisional bagi merawat masalah berikut. Okey guys, khasiat cendawan susu harimau ini yang pertama, boleh membantu merawat asma. Kedua, bertindak sebagai pencair darah. Ketiga, boleh melawan jangkitan bakteria atau kulat. Yang keempat, boleh bantu mencegah keradangan. Dan akhir sekali, dia baik untuk sistem penghadaman. Terima kasih.